Nama siapa ya, cik? Saya Muhammad Adib Abdullah. Cik Adib. Daripada mana? Saya daripada Skudai. Dengan siapa? Seorang je? Seorang je lah. Duduk bujang tak boleh kampung. Macam mana boleh ni datang? Berapa kali datang ke sini? Ini baru first time datang. Saya pun dapat tahu ni, tengok daripada apa tu, internet lah. Cik Adib makan apa ni? Saya makan ni apa tadi? Lamb shoulder. Shoulder. So macam mana rasa tu? Rasa dia agak menarik lah sebab dia banyak juga kedai. Dia hanya pakai sos, hanya sos apa tu, black pepper. Kat sini hidangkan pelbagai sos. Jadi kita dapat rasa kelainan lah. Banyak pilihan lah sos. Banyak sos pilihan lah. Yang ada yang kedai tak ada, yang ni kita boleh rasa. Dari segi servis macam mana? Servis pun amat apa, baik. Yalah, layanan daripada pekerja amat ni lah. Kita memuaskan lah. Environment macam mana suara sana? Suara sana amat menarik lah dengan bunyi-bunyi muzik piano. Tapi saya duduk di luar, saya tak tahulah orang betul ke yang main kan. Itu memang betul. Pianis Menarik lah gitu kedai ni. Okay, daripada 5 bintang, berapa bintang? Saya bagi 4 bintang. Okay, ni last. Agak-agak nak recommend kawan-kawan ke, family ke? Boleh, sebab kawan-kawan saya ramai di UTM. UTM? Betul. Sebelum ni saya belajar di UTM lah. Ada lagi yang masih menyambung master. Bolehlah cuba datang ke sini. Baik. Terima kasih, Encik Adi. Sama.